Uh, kawasan saya, Tulupit, Dato' Speaker, disenaraikan sebagai Tulupit, one of the state uh, as a uh, konstitusi di kawasan Parlimen Beluran. Tulupit disenaraikan sebagai bandar paling bahagia di Malaysia, dinombatkan pada tahun 2025 menerusi Indeks Kebahagiaan Malaysia dan menewaskan Cameron Highland sebagai penyandang tahun sebelumnya. Hebat nih Tan Sri yang kedua, bandar paling bahagia dalam negara Malaysia dan satu daripadanya itu kawasan saya. Tapi saya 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 tertanya-tanya macam mana dijadikan sebagai bandar paling bahagia kerana siang malam gangguan lampu tak ada lampu dan dia malam siang diganggu air tiada air. Tiada lampu, tiada air, jalan raya berlubang, penyakit tiga serangkai dinobatkan. Datuk Speaker sebagai bandar bahagia. Hebat telupit ini. Kalau kita tengok Saidinya, Saidi, Saidi. Gangguan minit pepengguna per tahun, Saidi. ini mencatat 317 gangguan pepengguna per tahun, Saidi tetapi bukan terupit dia ada Seri, ada tuh tu, speaker. Kalau kita lihat Sabah ini, semua kawasan-kawasan ini, Ranau 853 gangguan, Kota Kinabalu 203, Tuaran 159, Labuan 99, Tambunan 79 dan yang lain-lain semua mencatatkan rekod-rekod paling-paling-paling tinggi dari segi pencapaian Saidi. Inilah yang dihadapi oleh rakyat Malaysia yang berada di Sabah penyakit tingkat serangkai, gangguan lampu, gangguan air. Tetapi sesuatu yang paling dahsyat berlaku Datuk Speaker pada bulan oh, nah, kalau cakap dengan Saidi ni nak banding Saidi the total statement Saidi the total average 203 minit uh, per pengguna per tahun nak tengok berapa banyak 203 ini Sarawak dicatat sebagai 81.9 Saidinya si tiga kali ganda Sarawak lebih bagus daripada Sabah tetapi satu melompataka yang paling hebat berlaku pada September. Dia panggil sebagai September blackout. Keseluruhan pantai timur daripada Beluran hingga Tawau, Dato' Speaker. Tiada lampu bukan sehari tetapi berhari-hari. Dah tiada lampu, tiada air dah. Tiada air. Tiada lampu, tiada air daripada Beluran hingga ke Tawau. Lebih daripada 10 hari berlaku pada bulan September. Beluran. Ini rasa yang... Beluran. Tiada elektrik ke, tiada lampu. Tiada lampu. Lampu? Ya, orang lampu. Sabah cakap tiada lampu, tiada elektrik. Lah. Ah, ah, kena jelas yang tu. tu. Kita di Malaysia ni tiada lampu, lampu tak menyala. Ya, ada perkataan lagi. Masih? Dia kata, sandi, sandi orang Sabah. Uh, kerana tiada lampu, tiada air. Sandi. Jadi tak harus fikir. Saya bertanya kepada TNB, ACSB. Kenapa boleh berlaku gangguan-gangguan begini? Kenapa Saidi di Sabah ini terlampau tinggi? Saidi, kenapa terlalu tinggi? TNB, ACSB ini ...adalah anak serikat TNB. Walaupun sekarang ini salah diserahkan pengurusannya kepada negeri... ...tetapi TNB masih memegang saham 83% daripada SESB... ...yang sekarang ditadbir oleh negeri Sabah. Sebenarnya rakyat Sabah ini, dia tak pedulilah siapa punya TNB... ...siapa punya SESB, siapa tabir, siapa pengurusi e itu... ...the Energy Commission sama ada ketua menteri kah yang mempunyai jawatan kuasa khas tetapi the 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 ordinary people of the state of Sabah inginkan lampu elektrik yang tidak diganggu sedemikian rupa kenapa boleh begini Sebab tu orang Sabah datu datu speaker dia kadang-kadang you lihat sebagai oh dia orang ni anti semenanjung tidak kerana kita melihat kemudahan uh, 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 asas yang lebih baik di tanah semenanjung ini daripada Sabah. Sebab itu kadang-kadang budak Sabah tengok, kenapa kita ada begini? Kenapa orang Malaysia yang berada di Sabah tidak dibaiki kemudahan asasnya? Lampu elektrik city, bekalan elektrik merupakan perkara asas yang sepatutnya telah ditangani sedemikian rupa. Kenapa sekarang masih bergangguan gangguan yang begitu hebat dan dahsyat masih berlaku atas rakyat Malaysia yang berada di Sabah? Kita tahu pada bajet kali ini diuntukkan satu bilion ringgit untuk projek pakej air, tujuh ratus enam puluh lima untuk melaksanakan Southern Link Lampu, satu perpuluhan dua bilion untuk elektrik. The question is, kenapa sekarang? Adakah bajet ini semata-mata untuk pilihan raya negeri Sabah yang akan diadakan pada ketika ini, ataupun uh, how much money will come uh, akan dilaksanakan akan turun ke Sabah untuk membaiki kemudahan-kemudahan asas ini? Kalau kita tengok bajet tahun lalu Tuan Datuk Speaker hanya 52% yang dilaksanakan the year before. Out of the total budget hanya 52% yang berjaya digunakan untuk membaiki infrastruktur infrastruktur di negeri Sabah. Jadi ini merupakan perkara-perkara yang harus dilihat walaupun kita melihat ada bajet berbilion ringgit ini tetapi walaupun sekarang Uh, SASB ditakbir oleh negeri tetapi masih dituan punyakan oleh TNB dan Kerajaan persekutuan dan di Kerajaan persekutuan yang harus melihat kemudahan-kemudahan asas ini. Sebenarnya Datuk Seri Speaker, inilah perkara-perkara yang dihadapi oleh rakyat Malaysia yang berada di Sabah. Masalah lampu, masalah elektrik city, masalah gangguan uh, air, gangguan jalan, uh, jalan raya yang berlubang. Ini merupakan penyakit tiga serangkai yang akan menghantui kerajaan tinggi dan kerajaan persekutuan menjalang PRN kali ini. Sebab itu saya katakan awal tadi, let these young people yang berada di universiti untuk pulang mengundi ataupun untuk mengundi secara pos untuk menentukan hak mereka, menggunakan hak mereka dan menentukan satu kerajaan yang lebih efisien di peringkat negeri untuk membawa dan mengangkat Sabah ke arah kesuasana yang lebih baik dan jadikan ini benar-benar sebagai negeri yang paling aman, paling bahagia macam pekan tulupit yang dinobatkan sebagai bandar paling bahagia tetapi mungkin sekarang ini rakan-rakan tidak dapat mengikuti secara live ini kerana tiada lampu, tiada elektrisiti, diganggu lampu dan elektrisiti di sana. Jadi saya harap agar kerajaan melihat semua perkara-perkara yang saya nyatakan ini dan mengambil tindakan-tindakan perlu supaya rakyat Malaysia yang berada di Sabah ini akan menikmati semangat dan manfaat kemerdekaan negara kita. Terima kasih.